Hi ma'am, ma'am ngasi se egi birthday ne ba ko. Birthday usho ek ente lang de ba. Dwa ichanu pising na. Muna surprise oin egi cake ama bibi re e. Adu cake kak pada gidi matang matang adum khara. Adi yam to bubdi na te ko chapot khara cha re. Adu ga hinjang ama thong ga koi puna sami na re. Ying bina se ma'am. Nam jai ma. Aku nang se. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Shaggy but didn't bad though. I came to the damn nature to be in a cake chip will be the air. Pamung the pumming aida. Pamung the sunka to rare. Cassay. The king. Chocolate ticket. Yes. Chocolate ticket. You would be a guy to look into the quick guy to look into the little man. I'm trying to come and say, I'm not going to be. Eh, see, you put on the number. She's a happy birthday. No idea, is it? Which one do it? No, How is Janapi a hungry kickset? No, I'm done. Do you want to surprise? Get a mappish lab, Nina and Mose, and we'll be the air. How did you? See, we got it. Indomsa dijakum da. Kiki mula ini. Badi lo ini. Ai đi, ba đi giàu vậy là kia đi nè. Sao mà lẹ? Nắng ngầm muốn in đôi nè mà đã. Tâm khai tâm tổ, chân là rồi.
mungkin lo mai nama dah. Kau bawa tu sih lebih mana ikai sih. Jadi kau jauh pun enggak. Aku berdi hium dan hajat luge yang minasi. Gadang ni nolai jero. Gadang ni. Seras ni. Hai doro. Hai, terbaik hai doro. Hai, biar mana di? Eh, terbaik doro. Biar biar di, seras doro. Hai. Nasi. Okay, bam kau hero. Thank you. Kek saro, kek sah kek, ana, kek napa kek ni, nama me, kau mana lagi tapi si, icik icik pera, kau mana sih bo, kau mana makan tan bo, yam halai, yum daki halai. Guys, sina eveningi, hai tarik bo. Natra. Not late. Siga. Siga ini tahu jadi. Sudah lagi deh. Isan lupi. Ani lagi. Sudah lagi deh. Ega. Egi isan lupi. Yai maga. Kau isan jadi lagi. Sabi di ucap deh. Roy. Nganu tong bido deh. La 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 la. Masih ingat lagi, kena sendiri ni. Your husband. Tak boleh dah nak pergi dengan. Tua dek, kau yang dijah tua dek. Sebab dek, ani masih pemeh. Ani tak kai bi, ani makan dah lagi ramai. Mereka kau sih kita kita cari jalan ke. Hai, kita kau mereka mereka kau sih. Ini kita kau terlibat. Ini orang apa? Tahu tak? Kau nak buat ikan atau apa? Jadi senang dia. Kau yang nampak dalam dasar lupa tu. Dulu nak rasam biaya ada. Mereka mencari seluar dia, dulu selagi dua video se, nungai berapa, nungai berapa, kang berapa, nungai agak di like tau biar mula selagi. Bye bye. Bye bye.